Batang Berita. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg terima penuai bahasa dari OCIM Sendirian Berhad berupis ia di Wisma Bapak Malaysia kena hari Satu. Penuai bahasa tiba-tuai ke Presiden Engga Tuai Pegawai Eksekutif Steve Choi Sung Kilnya ngembuan tujuh nerus ke kawal bak pengawak beranak ke puku bak perkara dagang lebih lagi bak teknologi solar. Nangkan kenyak Premier Sarawak belak ngemata ke pengawak nyok ke pemberi RM100,000 ngagi Presiden Gerumpul Bini Menteri Sarawak Sabati Puan Sri Dato' Amar Juman Ani Tun Tuan Kubujang tidi suak ke mandal Chairman OCI Company LTD Korea Lee Woo Hyun. OCIM Sendirian Berhad belak nyok ke pemberi sepenyampau RM200,000 ngagi Komiti Penyangga Penusahan Negeri Sarawak JP Ben S tidi suak ke ngagi Chairman Kemegat Sapik Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas.